全部，嗯。慢了，反正说明呢，能多谈多少，帮俺呢，能有少，呀。Dengan kau cakap anak sih tak kau nih. Anak ada kau. Mana aku mau kau angan kan sah. Mana ada kau cakap anak. Jelas lah jadi sah tu lah. Hai ulas lah cukup lawi naik lah. Hai. Ya. Alah. Alah. Soal ini naik naik lah aku nak campur ni teh ini. Hai, hai. Hai, hai. Cecah itu siapa mama ngai? Ada. Lah, yuk tak jauh sekini sah. Hawaii, aku harus aku. Hawaii, mana? Ani lah, fili-fili ngaya itu. Ah. Aku ada. Kalau saya. Mana? Mana? 上一次发作的时候，呕吐那个时候，可能因为我还没有在家里嘛，啊，结果一直吃那个诊所的药嘛，一个月，可能那个时候已经发作了啦。 黑色了，哎呀，我大哥，不要，哎呀，哎呀，妈，妈，不打，妈，妈，无妨哎个，父母，父母，父母，对对对对，父母，父母也是，上帝，等保护伊拉，天哪，哎呀，伊拉，哎对，无妨哎，妈，大概过了天哪，哎妈，天哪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 
Nah itu tanya itu isi sih kan, mau falah itu. Jauh kata ni kamu ini cakap apa perlu? Siapa ni mana? Hai, malam itu hai tu. Malam itu aku kamu. Hai. Sekarang tengah kamu. Oh. Ira cuci aku hoki ni sangka kamu. Tengah tempat sapa air ni. Hai. Awak ada ni? Hai, ada ada. Ayat tu kalau fakir ni am iya. Ini awan. Hai. Hai. Cahana ya, sekunu kunu sahaja. Ira cahana nak kita. Aku pay singai. ก็เรียกมาอ่ะมาฮักกุ้งไว้เป็นน้องๆมาไอ้เราตอนนี้ไปเชียงอันนั้นอะไรที่จะมาในสุขวังโอเคการเชื่อสักก็ต้องมีสักก็ต้องเฮ้ยฮัตติลันชะเฮ้ยการเชื่อการเชื่อจู่ไอ้ฮาเลลูยาการเชื่อจู่ไอ้ไอ้ตัวแทนเนี่ยติดเชียงไอ้ฮะ还多，哎，那今天台东马街医院的啊，恩典路过那不是平安路，哎。
Tengah, enten logo ni, ira tak tengah, ah, mak, hai, kam syatu, hai hai.啊？住院咯？嘛那伊拉个肺病厉害，怎么没毛子呢？啊？哦。住院呢？少？不是，少了熬我一点来也搞，病厉害个肺。哎，啊，哎。你看他本子，伊那个把米瓜都皮外瓜，跟啥都拉出来，都来煮了，没来煮肉哎，不罗没吃啦，什么？阿爹阿爸啥都。哎，我。伊来个啦，什么？伊来个阿土大土啥？呀，啥个肉哎，肉哎，土土。土土。别个里头那那大瓜那，阿是，嘛那阿土王姑娘啥？你那爱国都搞了，少打那国哎，啥别的哎，国外啥那那大瓜那。Mana ada aduk angkau ni? Ayah, dah apa hana tulikannya? Oh, hatinya aku hensi dah. Ya, sama aku nak rok ini. Saat ini saya tak nak rok apa. Ida kata hitam tu. Kali cerita, ya tak ada kotanya kawit ni tulikannya. Ah, ya, oh, kali terangkan. Tepat hanya leka aduk.Bawa tadi ini nana noman, ya, mak ni ada tutuk kita tanya, sana kita tanda, ah, angkat ada nak ada, mak ini nak mari nak kaku, kali tu nak kaku adik ber, ni dah awak kaku tadi kat ian, hatinya aku hensi lah, ya, kita kita tanda tu cai, ni mana itu, sana, ini ada yang kita tanda tak lu.Anakku, ya, awak itu kan, awak itu, mana aku, ya, ayah, mana tahu tak, sabit tu mulau, sangka aku ira ada, sabit tu mulau, sangka tengok tenang masa aku, as, aku nak tu, sorry ada, ma, bila hati ira ada tanya pati korang, ti.Hari dia, hari dia cakap tak aku, ngah ni dah dia cakap aku, cakap lah tak aku, kapan aku undang masa aku. Masa. Nenek hantar cik nak aku, hari dia sendiri, mana mana cik. Mana aku usah, lalu aku usian.你发了汗水好，发了汗水好，干住，我发了汗水好，啊，我发了汗水干啥来说？哎，我都，哎，我发了汗水干啥？哎呀，哎呀。Mau tak? Mau tak? Kau begini kan? Kau tahu apa? Kau sini apa? Kira? Yo. Ya. Mengapa kau mesti ikut aku? Sanae. Hasap itu muka nenek tenang. Tak tahu. Sanae cici wa. Angku ni ani mau pergi lagi. Mau tak? Kau aku ngai. Kira apa? Kira aku.老鼠，你搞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 老
Kalau uang nang usah aku, hati nak lah aku. Ha. Itu masalah hati sih. Mama nggak tahu kali kalau soal kelana anu anggur sana. Tinggal itu cuma para dari so. Oh ya, mau kamu kan so? Mau makan kita mana? Yuk sekolah fisik ya so. Ya. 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 Awak, awak mulisah. Ayah, awak. Umisui, awak bisa urutek sama nisu. Awak kuat isu. Awak papa cumuran isu. Hai, awak tinaya isu. Hai, sama nisu kuman. Ayah, ayah. Aku lagi amu ini. Sami si panen dengan lagi supakan. Anu kuman ciamu ina saki susah nai. Takau saya ciamu itu kano kuman. Ah, fiawan yang ini kat timur. Nih, aku de parada nanti lah. Ai, paran tau ka rak aku de ani lah. Kumanan. Ah, pingkan. Pingkan. Ha. Yo, anu fufur. Parada, hening. Aci mak koranan, ini sak ini sak. Al, marah bi aci kisah. Hari hari sana kopi, ayah, nenek ayah aci kumak ansar rasa, pasuar satu sana kau. Ya, tahu, hanana, hanana tam tahu kau tak uta. Main nara kisah. Main nara aci sama. Hahaha. Alih dia nukai tengah kumbang tutu ya, tu tak tukut tukut mai, ay, ah. Ya, ya. Ya, saya tengok rumah tak. Suri anak dia ni. Atau dia ni, aku kok tak. Ya. Akhirnya, ya. Hah? Cima? Oh ya. Mana si cima-cima aku ni ini? Cima aku ni, saya. Jamu ini. Ah, ini anak cini. Mau ni? Ah? Ah? Cia? Ah? Ama, ya. Cia? Cima aku ni? Hai. Ini jambu. Jambu sahun. Hahaha. Cucu. Ini si temari. Hah? Ya, mau kau dek cerat lah. Hah? Ah, ini mau kau dek. Kerabu itu. Cuma cuma mana kapuruan lah kerabu sahun. Hah? Ah, cuma sini. Hah? Ah, ini cuma kau dek. Ah, siruku. Ah, ah, cuma kau ni. Ah, cuma kau ni. Ratah. Ah, ini, mau kau ni. Ah, usaha isu. Kakak aku. Ya. Ya. Wah, tinggallah, wae kula isu. Kula punu isu, hai. Tinggallah, wae. Eh, caw-caw ke patah isu. Caw-caw. Ah, ah. Amano tak kau tahu kan? Ya, aku ipai lihat ansoyan. Kamu gua kangen ya? Ya, kamu gua aku lepas ansoyan. Hah? Eh, hati cunan saya matali fe tu kusanu sisiu. Ay. Ah, eh, ono ngai pitu puluh, ono ngai tatinga falu puluh sah. Matali fe itu, ay, masih walai cik sama. Ah, eh. Ancira, patunuk kami tu cimbalan sini kira. Cimbalan. Apa nak ada cimbataran? Cao. Ma, patah ya cimbataran sana. Ayah, kakak ni panai tak kau. Usah faham apa patah itu ya. Mirasa, apa patah? Kakak ira cimbatar. Ah, hai. Kakak ira cimbatar. Hai. Cipanai. Cip, usah faham apa patah itu ya. Kakak saya cakap itu tu.
哎，感谢主了，马上老罗买喏，表姐多嘛，姐少嘛，啊，感谢主了，哎，哎，哎，啊，哟哟，怎么多过年呢？怎么过年？么过年？怎么过年？一年怎么过年？怎么过年？啊，怎么过年？啊，啊，我问你呀，马来伊，Mai lau san, ah. Ya, cuai cakap cawai semua min, ucap cawai semua min mau bawa min. Ay, ay, ah, dah. Kasih tu, nai. Eh, sarum ya sekarang mesti nyau ungai so. Ah, ay, panukan so, ngai tisu.哎，啊，哎，谢主了啊！啊，哈嘛。嗨，哥哩哥诺呀哈那，妈我哎哎呀，阿瓦哥卡拉罗马。Di potani, no ama, mana saja tak ini. Talalan, tu tegalah di okeh mama. Talalan, kaya ya, kali paham, kali hai, suara itu aku tolak tu. Yo, ni ceram to.哥吉拉，哆啦哆啦，哥哆啦啦，哦嘛啦嘛，哥呀啦嘎，嘛啦啦，哥嘛啦哆，哥啦嘛伊嘎，哥啦呀，哥啦哆嘛。Hai, micerem sana itu ya, micerem tuan, akau micerem.Ya, papa cemai kurang dia nggak. Unu cermin saya minukai itu kurang. Uwa ma ika kerayan, hai. Malah kai toko. Uwa ma ika kerayan, malah kai toko kerayan. Oh, malah kai to, apa batum no bisa. Ni tolong to kita, dia ayau no wasa.Tung ye renta awan ama. Hai yo hai hu, belum mata kita kerasa. Hai yo, ni cilemai tu cila. Tu cara tengah keluar aja mana? Masa tak kaki ni? Ayah, ono lihat tengah lalu ni mamu lalu kuni. Hai, tu cari sesi nak keluar aja. Awak ay makalah. Oh makalah. Hai. Ayah.Mana hati ni makalah aku. Oh, saya aku cakap kalau itu. Hai. Oh, kami kali raya oleh nama. Kali datara datara. Kali datara la la.Ni la ta la li ta ni na na la na li ta la na li na ta na la li ta la.Iye, nukar di kuna nuku ni ni ala liu ni.Hai, jangan. Ah, masalah itu kau kawas takkan rasa ni. Ah, mana? Masalah kau kawas takkan anak. Ia nang keluar dia besar. Besar dah kaku. Apa masalah di sana? Ya, nukas itu di kuna nak nak. Lepas itu, ah, ah. Ima wata mah
wa. Sama tepa. Nuli pung kurang. Hai. Ada nak aja. Nuli pung. Hai, ibe, ci. Tuh kati rokok tatapangan. Cek tatapangan. Melalui kalau 10 mal eh. Nah, manuk tatapangan ini lah. Okay. Yeah. Kamikaro Iyesu na mate iro. Maka wana aja parut ku ni. Parut? Tintu siaan? Hai, ya marah tintu siaan si parut. Mau ku imira mana siaan? Aku kira. Eh, uniara itu ni hau. Ula diu maka paela diu senikaku. Masih wanyam iti dipung hau. Sao sangat seniku dipung. Aku mat sana. Cayai, kuno mapatai ala dukune, ungaiai sana kumaku alauhan I. Wow. Siapa tu nu tu mapatai tamlau? Nak kau tu radio. Hei malala siwansu. Hajatak sana. Hahaha. Cayai kau fanas setelah imi ala siu. Aiyah. Ila ko nuli pung kawan aso, dah, dah. Oh ni ni, dah. Yeah, Kochi shi no kamori wa Wale lan no tomo nare. Cha cha cha. Ay, kasih tu ne. Makfa, lao chi fai alo matio. Tinggal lao ayo follow cho iso. Ay, ayo to makfa lao ayo kasu. Ay. Jaga tengen saya ke kau ni ke cincin su tak su, ay. Anu, ngai tu kau ini. Ha, garasi itu. Oh, satu kamu tekanan. Ah, awak tu marah tengah kau. Jaga, hai, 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 satu. Hai, hai. Anu malu lagi tu serak satu. Hai. Anu, kau tu kemarin. Hai, hai, hai. Cuma. Ini aku tu mamang ada. Cuma aku yang kalau mamang sah. Aku yang kalau mamang isu sah. Ah. Ufun cong kan? Ufun cong, cong, ufun cong eh. Ah, pada ngah tu ufun cong. Ah, oh, tapi turun nau tu nabi tak kulakila ufun cong. Ah, hai. Kasih tu ah. Jangan itu. Kasih tu mikumi nuli mau kawas. Kali nanti cila. Ya awak awak pun kira sama awak pun asomu nabi tang. Mak nak berpara kata tu saya okey ni, tu sana saya. Ani ni, saya kami sana miri sok sana. Ah, kisah saya tarik. Iksa kisah nanti ni, tanya juga. Anuai ku pancai asingu, tu mi paranai, mi peritai, mi tamai, mi coklai awi. Hati ni awi makan. Nah, kata makan lain tu ku, ramai mi tay kini kakarayan. San ku pi, saliun mak ku pun mulu semua sali kakak. Apa orang tu kansia mungkin ini kerana manusia. Ani, kami ku parucu, mana ira ku paputaraya parucu. Kawasku terkirim, kerana kita. Kawasku bapa ikenel, kita. Mana kamu niti air? Mau tu kamu tu kawas. Wah ira ku ni o, pak ini nuri o kawasan tu. Pak ini tu, pak ini dia ya itu si, tentu sih. Tu kebanaan kita an kopi mat-mat, tapi macam kopi burung, tu icer, tu icer misalnya masih ayam tu punya, dan oh, kau macam kaya yang tu coklat, sampai macam macam.
Turun kita mana sah? Angin turun kita ngah ya tu saya nak ising. Hai.